couples on it. Hello, assalamualaikum guys. Selamat datang ke channel aku Encik Tikus. Dan pada hari ini aku bukan saja berseorangan. Tengok ni, kita ada Iwan sini. Ha, Iwan. Tepuk tangan. Ha, tepuk tangan. Tepuk tangan. Ha, yes, tepuk tangan. Ha. Okey, so kan. So, hari ini kita nak buat apa kan? Hari ini kita nak bagi tahu kat korang yang kita orang akan adakan satu kontes makeup creator. Oh, yelah. Kita ada baca kat komen tadi kan. Pagi tadi. Sebelum sahur. Tidur tak? Tak. Oh, kau tak. Habis kantoi-kantoi dengan mak. Kantoi dengan mak. Habis. Okay. So, apa macam mana pertandingan ni, Wan? Oh, pertandingan dia senang je. Macam mana? Korang hanya perlu mempunyai kereta yang korang tak kisah kereta apa. Korang nak pakai kereta kacil turbo ke, nak pakai kereta Honda Civic EK9 ke, nak pakai kereta apa-apa. Kalau aku nak kepada korang, aku nak pakai kereta Han. Tapi syarat dia, nak pakai kereta Han Tokyo Drift tu boleh tak? Tu boleh, of course boleh dia. Asalkan kereta, bukan basikal. So, kita hanya bukan perlu, tak boleh ke, Wan? Korang hanya perlu make. Bukan tak boleh ke, Wan? Bukan tak boleh ke? Kereta-kereta yang famous-famous tu. Aduan, lupa skrip lah, Wan. Bukan, dengar dulu. Okey. Pakai kereta tu boleh. Tapi korang tak boleh tiru design dia sendiri. Okey, aku salah lah, Kita nak uji korang punya creativity. Yes. Bukan ini, tak kereta design ni. Takkan satu syarat je? Syarat dia, ada lagi satu syarat, ada lagi dua. Banyak syarat. Banyak syarat. Okay, syarat dia, korang kena subscribe channel Encik Tikus and channel aku. Channel aku tak wajibkan. Tapi channel Encik Tikus wajib kalau korang nak sertai di pertandingan ni. Mana boleh berat sebelah tu, kena subscribe dua-dua lah. Ikut korang lah, kalau nak subscribe channel aku, korang boleh lah subscribe. Okay, tepuk tangan. Okay. Lepas korang dah subscribe, korang dah make up kereta korang dah ready. Ingat tau, korang make up tak boleh tiru mana-mana kereta yang wujud kat dunia tu ni. Yes. Korang kena reka sendiri. Kalau tak kereta korang kalau, tak dimasukkan dalam video. Kalau tak kereta korang takkan di react di situ. So kita takkan bagi hadiah apa-apa pada ni, kita hanya akan pilih kereta-kereta terpilih je. Ini kereta kita akan buat reaction. Ini video fun je, okey. Jangan nak mengharapkan hadiah-hadiah apa-apa. Tak ada, okey. Tak ada hadiah. Power tak ada. Tak ada. Semua dah kena kick semua. Aku semua tak boleh dah. So kita akan, korang hanya perlu make up kereta, subscribe channel, korang screenshot yang membuktikan korang dah subscribe and korang DM dekat IG ni. Nampak IG ni? Ni kat sini, kat screen ni. Nampak IG ni kat screen ni. Korang hanya perlu DM dia, hantar gambar kereta yang korang dah make up dan juga gambar serta bukti-bukti korang dah subscribe. Dengan bukti sekali. So, kita orang akan pilih. Berapa, Wan? 10. 10 je? 10 je, okey. 10 je. Banyak sangat lah kalau 15. Ni react sebab kita tak mampu nak react banyak-banyak. So, kepada yang bertuah tu, aku bukan kepada belum lagi. Sabar. So, aku harap korang pun bertuah lah untuk di react dalam video. So, kita orang akan shout out IG korang. Kita akan buat shout out IG korang. Dalam sama kita boleh promo IG korang, promo channel korang. Korang nak buat apa-apa, ikut sekali korang lah. DM tu sekali-sekali kalau korang ada YouTube channel, bagi tahu YouTube channel korang sekali dekat DM tu. Tapi DM buat apa yang patut je, korang jangan lebih-lebih. Jangan tanya nak buat macam mana. Okay, so Wan. Tak nak tanya soalan pasal kontes ni tak apa. Okay Wan, kita nak buat apa ni, Wan? Kita dah keempat ni. Terbang? Kita tak keempat apa lagi. Kita main fly. Wah, nice. Jujur pula aku. Alamak, tak on engine je aku start. Okay, baru start dah. Okay, kau kau kena naik atas ni dulu. Aku gerak dulu ke? Kau gerak dulu. Okay, 3, 2, 1, gerak.
Alamak, minyak habis. Wah, Wan. Kita kena buat. Wait a minute. Weh, kereta aku mendarat dengan selamat weh. Tak ada crack, tak ada kemek weh. Nampak tak geng? Kereta. Kereta apa? Okay guys. Ha. Sampai sini je. Sampai sini je video kita pada kali ini guys. Jangan lupa subscribe eh. Kalau korang nak buat benda tu lah kan. Ha. So, selamat berpuasa. Ya, selamat berpuasa. Bye. Jangan puting puasa, okey? Bye-bye.